Soalan nombor dua ini sudah berulang kali kita jawab. Ini mulai Januari, ini dah bulan Jun, tapi namun untuk Gombak kita seperti lagu Hati Yang Luka itu berulang kali kita jawab juga. Baiklah, simakan tarif yang telah diberkat kuasa mulai 1 Januari 2014. Sebahagian besarnya adalah disebabkan semakan semula harga bahan api, yaitu gas domestik daripada ringgit Malaysia 13.70 MMBTU kepada ringgit Malaysia 15.2 per MMBTU. Harga arang batu daripada USD 85 setetan kepada USD 87.5 sen per tan, serta penggunaan gas asli secair ataupun LNG yang diimport pada harga pasaran yaitu ringgit Malaysia 41.68 per MMBTU. Komponen bahan api ini telah menyumbang kepada kenaikan tarif sebanyak 4.9 sen per 1 kilowatt jam atau 82% daripada kenaikan tarif keseluruhan sebanyak 4.99 sen 1 kilowatt jam. Sebarang perubahan harga bahan api ini sudah tentu akan memberi kesan yang signifikan kepada kos pembekalan listrik. Komponen lain yang terlibat dalam kenaikan tarif ialah semakan tarif asas TNB yaitu sebanyak 800 atau 0.90 sen per kilowatt jam daripada kenaikan tarif keseluruhan. Semakan tarif asas ini disemak setiap 4 tahun bagi memastikan pihak utiliti memperolehi pulangan yang munasabah agar dapat terus membekal listrik yang berkualiti dan berdaya harap. Tidak dinafikan bahwa pihak TNB memperoleh keuntungan bersih bagi tahun kewangan yang berakhir pada 31 Ogos 2013 sebanyak ringgit Malaysia 4.58 bilion. Namun begitu, jumlah tersebut masih belum mencukupi untuk menampung kos pelaburan bagi membiayai projek-projek penjenaan yang baru serta projek-projek pengantaran dan pengagihan yang dianggarkan sekitar ringgit Malaysia 6-7 bilion. Bagi soalan bahagian soalan yang kedua soalan ini, berdasarkan mekanisme pelepasan kos bahan api dan penjenaan, kos sebenar untuk membekal listrik akan disemak semula setiap 6 bulan selaras dengan semakan harga bahan api yaitu gas atau LNG kepada sektor elektrik. Sekiranya berlaku seberang perubahan harga bahan api, kos ini akan dilepaskan kepada pengguna. Bagi mengurangkan kesan kenaikan tarif ke atas pengguna-pengguna, pihak kementerian sedang mengkaji cadangan untuk menggunakan penjimatan daripada rundingan semula perjanjian pembelian tenaga atau PPA bagi penjana tenaga bebas yaitu IPP generasi pertama yang melibatkan amount sebanyak ringgit Malaysia 1.57 bilion bagi tempoh kutipan Mac 2013 sehingga Jun 2017 bagi menampung kenaikan tarif elektrik pada masa akan datang.